还有本妈嘴比那个薄的。本妈好薄呀，这个肌肉嘞，肌肉。嗯 ，They cannot play the green。先生，你大姐呢？什么都有的呢，他咖啡咯，他用棒拍咯，不喝咯，不来打个球。反正呢，估计先生大姐都比咯。罗德哥，现在嘛，办通缉，不先生大姐都不呢。嘛，弄的先生大姐都给还打了个的，还不读出来给。俺们等下了吧 ？Rum regular use medicine。所以我们现在比如，现在嘛，弄的先生大姐都不读呢。在那呢，嘛，就加那白个嘛 heavy 哦 ，dispose 都 heavy 哦 ，glass 都 heavy 哦 ，any 嘛 heavy 哦，对个。yang pasal na semain tak biu nak kata yang biu kena kena dari mungi nupi yang ang ubah kepa nak kata yang di muda nama kata pasal na yang biru bermatung dah tak biu nupi yang ang memang tu yang betul betul pasal tu apa ni.